Okay gang, kita ada buat delivery makanan. Mostly saya hantar dekat kawasan rumah saya lah. Ada jauh-jauh juga, tapi kebanyakannya kawasan rumah saya. Bila saya tengok ruang tamu orang yang nak hantar tu, rupanya kawasan rumah saya ni ramai orang beli ikan juga. Kebanyakannya ikan ikan sungai lah, macam lampam, tegas, macam-macam lah, memang banyak lah orang beli ikan sini. Okay gang, alright. Guys, hari ni kita dah beli coral, okay? Kita nak cuci dulu, right? Guys, ni bukan syabu bukan syabu, okey. Right, ni garam, okey, bukan syabu, okey. Thank you.
Guys, iklan kejap. Saya punya meja ni bent sebab ni tak letak atas sangat. Okay, saya nak buka, nak letak di atas supaya dia tak bent lah ni. Alright. Guys, kita dah betulkan meja. Air pun dah level lah, okay. Meja pun dah okey, penat juga, okay. Sekarang ni kita nak test baca resume untuk sorter ni, okay. Dia punya bacaan yang boleh adequate lah, between 1.012 dan hingga 1.24 lah, okay. Kita try dulu tengok bacaan dia. Okay, ini 1.012 hingga 1.24 akhirnya bacaan ni between ni okey lah untuk ikan. Okay, kalau nak lebih cantik lagi between 2 dengan 4 ni lah. Okay, tengah-tengah antara 2 dengan 22 dengan 24 ni. Okay, ni kita baru letak ni, tak larut habis lagi, nanti kita check lagi lah. Alright, okay. Okay guys, kita dah set up, okay. Sekarang ni nak tunggu skimmer, protein skimmer belum sampai, okay. Protein skimmer tu dalam RM50 ke RM60 lah, okay. Nanti lagi 2 minggu kita update lain lah video, okay. Alright, okay. Sampai di sini saja, okay, untuk episode kali ni, okay. Saya akan sambung saltwater tank ni episode akan datang. Alright, thank you guys.